Kem Paralimpik Negara serta rakyat Malaysia kembali berduka apabila pingat emas yang berjaya diraih oleh Ziad dalam acara lontar peluru pada Kejohanan Paralimpik 2020 Tokyo telah ditarik balik atas faktor teknikal. Jom sama-sama kita mengenali lebih dekat siapakah Ziad dan pencapaian-pencapaiannya sebelum ini. Nama Ziad bukanlah asing, beliau pernah memenangi pingat emas Sukan Olimpik Rio 2016. Di sini ada sedikit kejayaan yang pernah dicatatkan oleh anak kelahiran Selangor ini. Pada tahun 2012, Ziad menjadi terkenal ketika memenangi pingat gangsa dengan membuat lontaran sejauh 15.21 meter dalam acara lontar peluru lelaki F20 pada Sukan Paralimpik di London. Beliau kemudian mencipta sejarah apabila mencatat 15.23 meter terbaik untuk memenangi pingat emas pada Kejohanan Atlet Dunia PARC Paralimpik Antarabangsa IPC pertama di Perancis. Hasil daripada kejayaan tersebut, Ziad telah dianugerahi sebagai ahli Paralimpian Kebangsaan. Selain itu, Ziad turut meraih pingat emas pada Sukan Para Asia yang berlangsung pada tahun 2014 di Incheon, Korea Selatan. Pada Kejohanan IPC World Championship di Doha pada tahun 2015, beliau berjaya memenangi pingat gangsa dan seterusnya mendapat pingat emas pada kejohanan yang sama di London 2017. Apa yang menariknya menurut ayahnya, Zulkifli, sebelum Ziad menyertai Majlis Sukan Negara, beliau merupakan penjual kuitiau di Jalan Tunku Abdul Rahman. Jangan bersedih rakyat Malaysia, Ziad pasti kembali pada Sukan Olimpik Paris 3 tahun lagi.